Topik dalam sesi ini ialah mendarab nombor 2 digit dengan 99 tanpa menggunakan sefer. Untuk menjawab operasi ini, matematik sensor memerlukan kawan nombor. Ingat kawan nombor 1 kawannya 9, 2 kawannya 8, 3 kawannya 7, 4 kawannya 6 dan 5 kawannya 5. Bagaimana hendak menjawab 37 kali 99 dalam masa 3 saat? Okey, tengok caranya. Bermula kita tengok ni, 37. 37 kali 99, 2 digit ke 2 digit, dia akan dapat 4 digit. Okey, sebelum 37, 36. Kita tulis sini 36. 3, 6. 36 ini ialah sebelum 37, 36. Kemudian, ini kita yang usik ni. Yang ni cek kawan dia. Kerana matematik sensor bukan kawan. Kawan dia ni nak isi kat sini. Okey. Kawan 7, 3. Kawan 7 ni, kawan dia 3. Ambil 3 ni isi sini. Yang ni rompang ni, ialah kawan 3. Kawan 3, 7. Ingat. Kawan 3, 7. Tapi oleh kerana dia duduk sebelah ni, 50 dan seterusnya, kita kurangkan 1. Kawan dia 7, kurang 1, tinggal 6. Jadi jawapannya, 3, 6, 6, 3. Sekali lagi. Kita ambil 2 digit. Katakan 84. Kali 99 ada 4 digit, 1, 2, 3, 4. Ini sebelum 84. Sebelum 84, 83. Kita tulis 83 sini. 83. Ini 2 ni ialah kawan orang ni. Kawan 4, 6. Tahu ujung sekali. Dan kawan 8. Kawan 8, 2. Ingat, kawan 8, 2 tapi kena buang 1. Ingat 1. Ingat 1. Jadi itulah dia. 8, 3, 1, 6. Sekali lagi. Kita ambil nombor kecil. Misalnya, 15. Kali 99. Sama juga 1, 2, 3, 4. Sebelum 15, 14. Dari sini 14. Kemudian kawan 1 dan kawan 5. Kawan 5, 5 untuk hujung sekali. Kemudian kawan 1, 9. Buang 1, tinggal 8. Ha, itu sahaja cara dia. Okay. Ingat, 2 digit ke 2 digit, 84 digit. Kurangkan nombor yang ni, yang didarab dengan 99 tu, kurangkan 1. Kemudian yang lain ialah kawan dia. Kawan 5 ni, oleh kerana dia duduk umasa, tahu umasa sini. Dan ini kawan sini, kemudian buang 1. Itu dan dia punya caranya. Tapi jangan lupa kawan nombor. Okey, sekarang Ahmad Ryan akan menjawab ni. Ahmad Ryan ni tahun 3. Okey, mula Ryan. Okey, satu letak sini. 1, 7, tolak 1. Jawapan dia lah 6. Okey. Kawan dia pula. Okey. Tak, kawan 7, 3. Okey, lepas tu 1, dah. Lepas tu kawan 1, 9. Lepas 9. Lepas tu 9. Darab 9 tolak 1. Jawapan ialah 8. Ha, demikian lagi. Okey, semak, semak. Ya, semak. 17 ke 29. Apa? 6, 8, 3. Betul. 6, 8, 3. Okey, betul. Mari kita aktifkan minda kita dengan
banyak latihan sehingga kita boleh mengalahkan kalkulator elektronik. Uji kemahiran berfikir anda sendiri. Lihat dan jawab. 48 darab 99. 97 darab 99. Jika anda boleh memberi jawapan dalam 3 atau 4 saat setiap satu, anda dianggap aktif. Minda anda sangat aktif kerana anda boleh mengalahkan kalkulator elektronik. Contohnya tadi, 48 kali 99, sebab 48/7, kawan 4 ialah 6.15, kawan 8 2, 4.752, 97 kali 99, tengok saja jawab 9603. Begitu pantas sekali. Cubalah hingga anda berjaya, hingga anda boleh mengaktifkan minda anda. Mudah bukan? Sentiasa aktifkan minda kita untuk menyihatkan tubuh badan kita. Matematik sensor menyediakan banyak lagi latihan kemahiran berfikir untuk kita semua. Jangan lupa subscribe dan share agar kita terus sehat dan aktif sentiasa.